Di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya, pasukan Terengganu FC TFC melonjak ke tangga kedua Liga Super selepas berjaya mencatatkan kemenangan tipis 2-1 ke atas Selangor FC. Skuad Gergasi Merah perlu menyalahkan diri sendiri apabila mensia-siakan banyak peluang selain kegagalan Ifadayo Elsegan dengan menyempurnakan sepakan penalti pada babak pertama. Separuh masa pertama berakhir 0-0. Memasuki babak kedua, tuan rumah sekali lagi dihadiahkan sepakan penalti. Kali ini, Elsegan memanfaatkan peluang untuk jaringan pembukaan. Namun, skuad kendalian Nafuzi Zain berjaya bangkit menyamakan kedudukan menerusi Engku Muhammad Nur Syakir Engku Yaakob pada minit ke-72. Ketika saingan masa sebenar berbaki 3 minit, Khalidin Murga meledak gol kemenangan menerusi satu tandukan sekaligus membolehkan TFC melakar kemenangan berganda ke atas Selangor FC pada musim ini. Taman perlawanan Selangor FC 1, Terengganu FC 2. Bagi saya untuk menjadi juara itu, saya memanglah setiap tim nak jadi juara. Tapi apa dengan skuad yang saya rasa yang kita ada, pencapaian untuk apa sebelum break ni pun saya rasa bagi dah terbaiklah. Bagi saya penting untuk especially player muda, yang penting konsisten. In the last games we were not able to defend set pieces. It was against Sabah, it was against Melaka, it was against Pahang, it was today, and for that I'm really disappointed. The team played well,